ni dia. Macam. Terengganu. Oh, you Melayu boleh baca? Terengganu. Kilang tu tuah. Jadi teruskan buat dua minggu. Betul ah. Saya Joe Frizo, putri dan prihatin. Dua minggu. Nanti rantau. Ini cantik, beautiful. Tapi ini play. Beautiful. Ambil ah. Aktiviti sinar dipandu oleh Pro 2. Nikmati rebahan tunai arus bernilai RM2,000 apabila mendaftar Pro 2 arus baru di bulan ini. Tentang terma. Pertandingan seni warisan Usaha Tegas kini kembali untuk menjemput artis muda Malaysia mengolah kekayaan sejarah budaya negara melalui karya seni lukisan. Pertandingan ini memberi tumpuan kepada tema menyeluruh warisan Malaysia dengan sorotan khas dan warisan budaya tidak ketara. Pertandingan ini dibuka kepada pelajar Malaysia yang sedang mengikuti pengajian tinggi di mana-mana institusi tempatan atau swasta di Malaysia. Penyerahan penyertaan dibuka sehingga 30 September 2023. Untuk mana-mana saja, layari. Pakistan, Zindabad. Pakistan, Pakistan. Kayu punya bawah.